Hello guys, bertemu kembali di channel saya Solo Outdoors. Jadi pada video kali ini saya akan berkongsi cara saya untuk memasak sup ayam terong asam ataupun terong Dayak. Bahan-bahannya amat mudah, simple, tetapi dia punya end result ataupun dia punya selepas masakan ini dah siap, rasanya memang mantap, sesuai untuk seisi keluarga. Menu yang mudah dan cepat untuk disediakan. Jadi tanpa berlengah lagi, jom kita lihat bahan-bahan yang diperlukan. Alright guys, bahan-bahan yang diperlukan untuk menu kali ini adalah ayam. Saya gunakan paha ayam 2 ketul, terong asam ataupun terong Dayak 1 biji, halia sebesar ibu jari yang telah pun dihiris halus, tak perlu banyak, dan juga bawang merah dan bawang putih yang ni ikut sesedap rasa lah. So kita cuma perlukan 4 bahan ini sahaja selain daripada bahan-bahan perisa yang lain. Okey, tunggu apa lagi? Jom kita memasak. Okey, kita mulakan dengan panaskan minyak. Okey, setelah minyak panas, kita goreng halia ni terlebih dahulu sehingga naik bau. Goreng halia ni ya, sehingga bau dia naik. Setelah itu, bolehlah kita masukkan bawang putih dan bawang merah dan kacau. Okey, setelah bawang telah pun mengeluarkan bau yang wangi, kita masukkan ayam. Dan kacau. Dan kita tutup seketika. Okey, telah pun ditutup selama 2 minit, lepas tu kita kacau lagi. Kacau. Alright. Boleh kita masukkan air. Okey, kita masukkan air dan kita biarkan mendidih. Alright, bila dah mendidih macam ni, kita masukkan terong asam kita ni tadi. Masukkan terong asam. Masukkan
masukkan garam secukup rasa. Masukkan serbuk merica ataupun bicin. Masukkan serbuk cukup rasa. Dan juga lada. Kita biarkan ini mendidih dalam 20 ke 30 minit. Alright. Alright. Ini dia sup kita telah pun masak. Kita tutup api dan hidang. Okay, kita testing dulu. Kita try test macam mana rasa dia. Okay, letakkan sedikit daun sup ataupun daun bawang. Alright, inilah dia hasil dia, tuan-tuan dan puan. Sup ayam telung asam. Menu yang sangat mudah, sangat cepat untuk disediakan. Bahan-bahan pun tak banyak. So, amat sesuai untuk makan tengah hari, makan malam dan untuk seisi keluarga. Okay, inilah dia guys. Kongsian saya pada video kali ini. Diharapkan tuan-tuan, abang-abang, puan-puan boleh mencuba resepi yang mudah ini. Okey, kita cuba. Mantap, masin-masin, masam-masam. Campur nasi putih untuk orang nyaman lah. Alright. So, selamat mencuba. Berjumpa lagi kita di video yang akan datang di Solo Outdoors. Jangan lupa like, share and subscribe. Bye-bye. Jumpa lagi.